Okey, untuk soalan nombor 5. Soalan daripada topik 5, log dan indeks. Soalan yang pertama, 3 darab 5x kuasa 3, 5 kuasa x tambah 3. Sama dengan 1875. Okey. Mula-mula sekali, kiri dan kanan ni kita boleh bahagikan dengan 3. Enam, dua, lima. So, 625 ini adalah 5 kuasa 3. Okey, 5 kuasa 2, 25. 25 darab 5. 125. 125 darab 5. 5 kuasa 4. So, x tambah 3, kita bandingkan power. Sama dengan 4. Jadi, x 4 tolak 3. Sama dengan 1. Okey, soalan B. Kuasa 2x tolak 2 darab 3 kuasa x tolak 3. 3 kuasa 2x tolak 3 kuasa x tolak 3. Tolak 3 sama dengan 0. Okey. Jadi kalau kita tengok kat sini, dalam problem nombor indeks ini, ada simbol tolak dekat tengah. Sedangkan kita tahu untuk nombor indeks, kalau nak guna hukum indeks, dia kena darab atau bahagi saja. Sebagai contoh, 3 kuasa A darab 3 kuasa B. Jadi 3 kuasa A tambah B. Atau 3 kuasa A bahagi 3 kuasa B sama dengan 3A bahagi, A tolak B. So dalam kes ini, problem yang diberikan kepada kita ini mempunyai operator tolak. Jadi kita tak boleh guna hukum indeks yang kita belajar ni. Okay, kita tak boleh guna hukum indeks ni. Jadi macam mana kita nak selesaikan dia? Kita kena cuba faktorkan. Okay, kita tengok 3 kuasa 2x, 3 kuasa x. Yang ini tak ada 3 kuasa x atau 3 kuasa 2x. Hanya ada 3. Jadi apa yang kita kena buat? Kita let 3 kuasa x ni, kita jadikan dia sebagai contohnya y. Okey, 3 kuasa x sama dengan y. Kita tak tahu apa nilai y. Jadi 3 kuasa 2x sebenarnya adalah y kuasa 2. Okey, 3 kuasa 2x ni adalah 3 kuasa x kuasa 2. Tolak 2, 3 kuasa x, tolak 3 sama dengan 0. Ataupun ni y sama dengan y kuasa 2, tolak 2y, tolak 3 sama dengan 0. Daripada sini kita boleh selesaikan y. Okey. Jadi ada dua nilai y. Y sama dengan 3 atau y sama dengan negatif 1. Gantikan balik 3 kuasa x sama dengan 3 atau 3 kuasa x sama dengan negatif 1. Yang ini x sama dengan 1 sebab dia asas dah sama, power dia mesti sama. Yang ini sebenarnya adalah 3 kuasa negatif 1. Kita wujudkan balik. Bukan 3 kuasa negatif 1 Yang ini adalah x ni tidak tertarif. Ok.
Okey, tidak tertarif. Sebab dia? Sebabnya adalah untuk sebarang nilai x, 3 kuasa x, kita tak akan dapat nilai negatif. Okey. X kuasa negatif pun, x nilai dia negatif, kita tetap akan dapat nilai positif. Contohnya, 3 kuasa negatif 2. Sebenarnya 1 per 3 kuasa 2, 1 per 9. Iaitu satu nilai positif. Jadi untuk nilai x ni, tak ada nilai x yang mana 3 kuasa x menghasilkan satu nombor negatif. Jadi dengan kata lain, x di sini adalah tidak tertarif, undefined. Okey, jadi solusinya adalah x sama dengan 1. Okey, terima kasih.